Suami kerja polis, gaji tak tak banyak, kos hidup tinggi. Bolehkah suami makan rasuah? Sebab nak tanggung keluarga. Betul kah? Boleh. Laki dia kerja polis. Amu boleh. Ah, mu soal. Neh. Ah. Polis gaji tak cukup. Boleh 1900 saja, 1600 saja potong-potong 1500 boleh. Income stable. Ha, kong stable macam mana? Kong tu tak molek lah. Stable ni tak berapa nak stable Kong, kong, pang. Kong stable maknanya, dah stable mana dah ekonomi. Boleh tak haram? Tak boleh. Kenapa? Karena Kerana boleh dengan jalan yang halal. Ramai mana kita kena kong stable, lunch corporal, satu calit atau corporal saja pun tak cukup juga. Tapi mereka online buat jualan macam-macam atau kuih dan sebagainya. Di KL, kawan saya, inspektor, bini buat karipap segera. Bang, Gaji lelaki 3000 lebih. Inspektor, faham lagi? Bini buat karipap segera. Tak ada masalah pun. Boleh hidup sampai sekarang. Dah. Dia bahan rasuah. Dah, <tian> faham? Ar-rashi wal-murtashi finnaf. Bang, nah, Makan rasuah, masuk. Masuk neraka. Soalan seterusnya. Bolehkah bayar fidyah puasa dengan guna beras yang dihadiahkan oleh jiran? Baik. Bila kita ni tak puasa kerana sakit, kita bayar fidyah. Wa alal yutikuna fidyatan ta'am miskin, orang-orang yang sudah tak mampu, tak larat berpuasa kerana tua, tak wajib dah puasa, wajib bayar fidyah. Fidyah tu apa? Kalau Malaysia, beras. Banyak mana? Satu cupok. Berapa kilo? 750 gram. Faham? Ha beri kepada siapa? Ta'am mu miskin, beri kepada orang miskin. Tapi bukan dia beli berkah. Girang dia hadiah kat dia. Harus. Girang hadiah ke dia, girang sedekah kat dia jadi haru belaka. Faham nak pergi? Ha boleh, tak ada masalah. Tak syarat beli kedai. Soalan seterusnya. <coughs> Mak ayah ada buat kenduri kahwin? Niat kalau tetamu hala duit Dia tak nak ambil Tapi tetamu tu bagi duit kepada menantu dia Apakah hukum duit itu halal atau tidak Adakah mak hak ayah dan mak dia baik Ramai orang tak faham masalah ni Dia kata haram ambil duit Kalau orang hadiah ketika kenduri Salah pegangan seperti itu Yang betulnya sunat kita memberi hadiah di mana saja. Lebih-lebih lagi ketika orang buat kenduri kerana mereka mengeluarkan belanja Faham? Bukan wajib Sunat Siapa kata sunat? Nabi Nabi kata kerana Tahadu Tahabu Selalulah Memberi hadiah Nabi tak kata tempat Selalulah Memberi hadiah Atau salinglah Bertukar hadiah Maka kamu akan jadi Berkasih sayang Sesama masyarakat Faham? Jadi Kita pergi ke orang kahwin Kita beri hadiah Dia buat birthday Kita beri hadiah Faham? Dia naik rumah baru Kita beri hadiah dia nak pergi Mekah kita wi hadiah. Betul tak? Kan banyak wi hadiah. Itu amalan tu. Hadis tadi. Nah, jadi bila kita buat kenduri, orang beri, kita niat dah tak boleh ambil duit. Kita ambil juga, hukumnya harus. Faham? Tak ada salah pun ambil. Yang salah buat kenduri tujuan nak cari untung daripada orang yang mari. Itu baru takut-takut kata ulama tak dapat pahala. Sebab tujuan buat kenduri tanda syukur pada Allah. Nabi kata aulim walau bisyatin buatlah kenduri kahwin walaupun kenduri yang ringan belanjanya hanya semelah anak kambing yang harga 300 ya saja. Nah, walaupun habis 5 600 saja buatlah. Kenapa? Syukur dapat menantu, syukur dapat isteri. Faham nak lagi? Ah, ha, bukan wajib ha, uh, kena buat yang tu dia bila orang nak beri hadiah harus kita terima. Kenapa? Kerana Nabi banyak menerima hadiah. Nabi hanya tak terima zakat. Nabi terima hadiah. Faham? Ha, jadi kalau kita dalam mati aku buat benda ni, aku tak boleh nak duit orang. Faham? Neh. Jawabnya tak ada masalah. Tak payah niat gitulah rupo. Orang nak beri boleh ambil, orang nak beri kita tak mau ambil, kau boleh. Faham tak lagi? Ah ha, jangan kata, "Hei, ada ada, ada ada, ada ada, free hari ni tak kena bayar." Nampak tak? Neh, ha, ah lagi segang pula orang dengar kat lagi. Neh, ha. ah. Baca kita tahnik tu, tahnik tu ramai orang salah faham. Dia ingat kena bayar. <laughs> faham? Tahnik udak-udak lepas mayang. Mana kena bayar? Faham? Dah muawi hadiah. Tak ada masalah, aku ambil je. Faham? Takut-takut orang takut, takut, tak ada duit. Cari juga, cari juga piti nak tahnik anak. Faham? Haa. <laughs> Syarat dia mu kena mari attack tengah ngaji. Jangan masa tahnik je mari. Pastu <laughs> tak nampak muka. Ah lagi kata Nata ni aku dok jadi tengok macam tu. Tak. Dak. Tapi takut orang salah faham. Tak. Dia ubahlah sapu kita 10 ya, 5 ya, 10 ya, 5 ya. Neh, ha, takut dak ni. Weh, Aku kaya <entra> dah. <birazimeno> Soalan yang ketiga sebelum akhir. Neh. Ha. Apakah hukum kau yang ada pangkat tetapi di luar tempat kerja dia nak orang panggil dia dengan pangkat juga. Apa panggil lah. Ah, ha. contohnya dia pangkat sarjan. Boleh, faham. Dia balik kampung tak kerja dia tak suka orang panggil cik mak. Dia dia nak orang panggil sarjan. Ah, apa ha, panggil gila tak ada rugi apa pun. Faham? Cuma kalau bagi yang kita, nak kalau kita Duk suka orang panggil yang baik boleh belaka. Jangan kita nak no, orang panggil kita pangkat-pangkat. Itu untuk amalan kita. Jadi orang ni di segi tasawuf dia tak ada. Bang, Macam tasawuf tu lebih molek. Tapi jangan marah dia suka panggil pakak dia. Nah, ha, kau panggil benda dia, kau panggil tuan pengarah. Ha, kapung pun orang panggil kau. Tuan pengarah. Wah nyoh nak jatuh atas kepala. Bang, ha, dia pun suka kau panggil lah biar dia suka lagi. Bang. Tak ada ugi apa pun kita. Bukan ramai orang kita. Dah. Ha, nah, bukan bila kita panggil tuan pengarah, kita pun jadi berok cair. Tak, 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 tak. Masalah panggil kita. Nah, cuma kita kalau tuan pengarah, kita pakat besar, kita jangan ada cita-cita nak suruh orang panggil pakat-pakat kita. Betul tak? Kerana pakat orang manusia beri ni, bila mati, tanggal. Kalau saya kata pakatmu, pakat raja pun naik duduk tak patah. Ha, raja kalau mati, pakat dia duduk naik tak apa? Ha? Naik tak patah? Ha, tengok kalau raja mati kan? bintang-bintang ni kan ibu di atas batang. Faham? Keliling Dia ni, dia pergi kubur. Bintang, bintang pergi losong, Museum losong. Betul tak? Ah, ha. ha. tu hak manusia beri, hak Allah beri tak cabut. Faham? Asal sabirun mati sabar. Akhirat bangun minas sabiri. Orang yang takwa, bangun hari kiamat, orang-orang yang muttaqi. Napa? Orang-orang yang bersyukur pangkatnya syakir. Ha, Allah bangun akhirat syakirin. Jelah, dak tercabut. Kalau ha, Allah beri, tak ada orang boleh cabut. Neh. Soalan yang kedua sebelum akhir. Larangan potong kuku, gunting rambut, tak kira, oh, tak dikira gana bila kita masuk korban luar negara andai tak tahu bila dilaksanakan pada hari pertama kedua atau lain untuk kita tahu bila tempoh larangan itu berakhir baik bagus kau soalan jarang kau tanya gini Nabi kata siapa yang nak masuk korban bila masuk satu hari bulan Zulhijjah janganlah dia memotong rambut dan kuku bila satu Zulhijjah jangan di situ larang larang di situ bukan haram makruh juga Ha, kalau dipotong juga tidak berdosa. Jelah. Ha baik kita pun sunat tidak potong. Kita akur. Okey. Tiba-tiba dia masuk ni. Nak? Ha no jauh. Ah ha, bukan di Malaysia, di korban luar negara. Ha korban di Afrika Selatan. Ha korban tu Antartika. Korban tu di Syria, korban di Sudan, korban di Ethiopia. Ha. Dia tak tahu lembu dia tu bila sembelih. Dalam kitab fiqah Bila kita boleh gunting balik Kita punya rambut janggut Ataupun kuku Setelah lembu kita di Kalau lembu kita sebelah pada hari pertama Hari tashrik Pakai hari pertama boleh dah potong kuku Kalau lembu kita hari kedua baru sebelah Hari pertama tak boleh potong kuku ya, Hari kedua Faham? Kalau lembu kita hari ketiga lah Tiga belas sudah baru nak sebelah Tiga belas baru boleh potong kuku Tapi dah kalau kita tak tahu Umur kita sebelah ke dua belah ke tiga belah kita telefon dah itu piaknya. Adik orang <ım> je lah, <Laser> macam mana? <t> kita nak kita orang <güzel> tak tahu. Bayak kita top tak cakap benda gini ni. Faham <fall> kita dah ti. Nah, dah waktu piak. Nah, nah. Nah, bila kita tak tahu, sunat kita tunggu hari ke tiga belah. Faham? supaya cerak pasti sudah dipotong pada eh sudah disemleh, barulah kita potong kuku eh? ha. tetapi kalau kita tersalah kita dimaklumkan lembu kita potong sebelah Zulhijah pada hari 12 kita pun lepas pada sebelah tengah hari kita potong kuku rupanya maklumat salah esok baru semleh. tidak makruh tersalah soalan yang terakhir ha. Kenapa seorang suami kalau baru berkahwin dia panggil panggilan-panggilan yang menyayangi. Tetapi bila telah lama berkahwin panggilannya agak menunjukkan ketuaan isteri. Pula ada. <Susuruh> <tuh> <tuh> bila baru kahwin panggil benda isteri. Heh? Sayanglah. Zaujah saja. Sekarang masih sama pasal masih muda. Ha. <laughs> Jawabnya panggil lah panggilan yang baik-baik. Tak -baik. nah, cuma pada golik. Dah. Ha, kalau baru kahwin orang lah. panggil benda. Hmm, masih malang kahwin panggil benda. Ha, sayang. Pagi tadi ngiyang. <laughs> panggil lah panggilan. Nuh boleh tukar panggilan. Dengan panggilan yang tidak menyakitkan hati. Okey. Faham lagi? Dulu panggil sayang, sekarang panggil comel. Boleh. Pang. Ha. ha. Dulu panggil comel, sekarang panggil ayu. Tak ada masalah. Semuanya baik boleh ke. Okay? Ha. Cuma pada fitrah manusia. Bila semakin berusia, maka kita akan jadi makin ku, kurang perasaan kita. Pada sesuatu. Pang. Ha. Neh, kalau kita muda-muda suka sangat motosikal. Bila masuk umur 60 suka lagi. Tak suka lah. Dah tu sekali nak tokak uyu ayam kali. <laughs> Haa lagi. Tak apa lagi dah <laughs> muncul sikap. Jadi nyusah dah. Faham? Haa. Itu suka ni. Ni tak suka dah. Kenapa peningkatan? Eh? Panggil tak ada masalah. Panggil nak panggil apa pun. Nah, ha. Nabi kalau dipanggil kadang-kadang dia panggil nama. Ya Aisyah. Faham? Nama dia sebut. Jadi kalau bini kita nama Fatimah panggil. Hei Fatimah. Mualek. Kerana Nabi benar panggil isteri dia. Wahai Aisyah, nama betul. Ha Abu Bakar berikan nama dia. Dan kadang-kadang Nabi panggil dengan sifat dia. Sifat Aisyah ni maknanya bentuk-bentuk rupa dia. Aisyah ini dia pipi dia tu merah. arak ni comel putih-putih. Faham? -putih. Tapi Aisyah ni pipi merah. Dekat pipi tu nampak terang merah. Macam kalau kita kat buah blusher. Tahu blusher? Kau colek tu. Beli pasal malam tu kan? Colek tu Jadi merah. Ha? Tu blusher ni eye shadow. Ni eyeliner. Bawah celup kan tu. Ha? ni ni ni. Kau muka ni undercoat. Ni bucu pipi. Tu blusher dia panggil. Ha? Kau ada nyolek macam korek selinga. Ha tu. Ha? jadi merah. Jadi tubuh Aisyah ini dia tidak macam Arab lain. Arab-Arab biasa besar. Aisyah ni kecil. Faham tak? Biasa Arab lima kaki tujuh kalau perempuan. Okey, kalau Melayu lima kaki lima. Lebih dua inci orang Arab. Okey. Tapi Aisyah ni rendah, lebih kurang lima kaki. Nah kecil, berbadan kecil. Nah, Arab ini kalau benda-benda yang kecil, wazan dia bertukar jadi puailun. Faham? Puailun. Kalau perempuan biasa hamirah, perempuan yang pipinya merah. Tapi oleh kerana Aisyah ni badannya kecil, dia puailah, puailatun, humairatun. Jadi Nabi ya humairah, wahai perempuan yang berbadan kecil yang pipinya merah. Tak. Ha. Ah, ha. jadi boleh sebut bentuk badan sebagai panggilan bini, boleh. Ah, tapi janganlah lagi badan bini dia besar. Eh, hey, petis sejuk. Pakai dia panggil juk. tu. hanya, bang. Panggil lah hot dia sukalah. Nah, wahai wahai si bibir merah, wahai yang hidungnya mancung, bolehlah. Wahai yang matanya hitam, wahai yang keningnya dibagai dilukis, boleh.